神所亲爱的众子民，让我们一起宣告第三个五旬节的意义，以及诗篇九十一篇。第三个五旬节的意义是什么？第一，第三个五旬节是现代圣灵大大浇灌的时期，远超乎当时在亚述撒街所发生的。第二，第三个五旬节将会是主耶稣再来最大和最后的圣灵收割。第三个五旬节将兴起耶勒米的一代，即被圣灵充满，对主耶稣死心塌地，对罪绝不妥协，并采取行动抢救灵魂的一般年轻人。第四，第三个五旬节是在印度尼西亚诞生，并被推动到列国。这个运动从东方朝到西方，最后回到耶路撒冷。第五，第三个五旬节将赐下能力来完成主的大使命，最后主耶稣就会再来。让我们一起宣告我们相信神的话，我们一起说诗篇九十一：住在至高者隐秘处的，必住在全能者的荫下。我要论到耶和华说，他是我的避难所，是我的善哉，是我的神，是我所倚靠的。他必救你脱离捕鸟人的网罗和毒害的瘟疫，他必用自己的翎毛遮蔽你，你要投靠在他的翅膀底下，他的诚实是大小的盾牌。你必不怕黑夜的惊骇，
或是白日飞的箭，也不怕黑夜行的瘟疫，或是午间灭人的毒病。虽有千人仆倒在你旁边，万人仆倒在你右边，这灾却不得临近你。你唯亲眼观看，见恶人遭报。耶和华是我的避难所，你已将至高者当你的居所。祸患必不临到你，灾害也不挨近你的帐篷，因为他要为你吩咐他的使者，在你行的一切道路上保护你。他们要用手托着你，免得你的脚碰在石头上。你要踹在狮子和毁蛇身上，践踏少壮狮子和大蛇。神说，因为他专心爱我，我就要搭救他，因为他知道我的名，我要把他安置在高处。他若求告我，我就应允他。他在急难中，我要与他同在，我要搭救他，使他尊贵。我要使他足享长寿，将我的救恩显明给他。哈利路亚，阿门。哈利路亚，荣耀我们的神。哈利路亚，神真美好，我们相信他的同在就在这里。我们相信主耶稣，他不该离开我们。我们相信主耶稣，你的爱，你的恩典充满着我们。哈利路亚。爱的真理，
这下平静和安心，让我感受你的爱，在乎在我的主，我要献上敬拜，无论遭遇何时，依然扬声歌唱，在乎在我的主，我要献上敬拜。唱多情
是我力量，你
Praise the Lord.
好，让我们一起来举起圣洁的手来向我们的永生神祷告。我们赞美敬拜你，哈利路亚。主啊，谢谢你把喜乐灵浇灌在这个地方，你的喜乐就是我们得胜的力量。我们感谢赞美你，哈利路亚，哈利路亚。兴起发光，你的光已经来到，耶和华的荣耀要显现照耀你。看哪，黑暗这个大地，幽暗这个万民，耶和华却要显现照耀你，他的荣耀要现在你身上，金光要来发现你，金光要来救你的光，万国要来救你发现的光辉，哈利路亚。那真光就是耶稣基督，哈利路亚。我们敬拜赞美你，主耶稣，求你真光照耀这个印尼大地，愿你自己的灵充满这个地方，就像海水充满海洋一般。我们感谢赞美你，愿你自己的荣耀彰显在这个地方，彰显在印尼大地，愿你赐下天上的平安给我们印尼，哈利路亚。我们感谢赞美你，使印尼的人们更多的来归向你独一真神的荣耀，求你去抢救更多的灵魂来归向你独一真神的荣耀。我们感谢赞美你，主啊，你的喜乐就是我们的力量。主耶稣，我们这个时候把印尼的总统交在你的手上，求你属天的智慧能力来加给他们，来治理这地，特别是下一届他们要讲选举新的总统的这个事情，我们恭敬仰望交托在你手上，求你自己拣选出你和你心意的总统，能够按着你的心意来治理这地，来允许更多的人来跪下你独一真神的荣耀，这样子的总统来统治这个印尼大地。我们感谢赞美你，主啊，我们这个时候也为我们的杨东宝牧师感谢赞美你，谢谢你让他成为我们第三个五旬节的先驱，主啊，带领你的百姓进入第三个五旬节。主耶稣，我们感谢赞美你，求你复兴的灵火点燃这个印尼，借着我们的祷告，借着你自己的圣灵的大能在这里点燃。主啊，我们感谢赞美你，你祝福杨东宝牧师和他的夫人和他的孩子以及他们的家眷都保守在你的圣洁的光中。我们感谢赞美你，主耶稣，我们这个时候也把都可以杨都交在你的手上，求你来治理这个整个教会的能力恩典都加给他，给他所天的智慧聪明，给他仆人的心智，能够来服侍更多你的百姓，按照你自己圣洁的荣耀，按照你自己的旨意。我们感谢赞美主，我们特别是把他的有个儿子也是做牧师的那个姐姐交在你的手中，主耶稣，你要引领他，哈利路亚，让他远离一切的试探，脱离一切的凶恶，因为国度权柄荣耀全是你的，直到永远，阿们。主啊，我们这个时候我们把那个第三个五旬节你自己曾启示给你的牧师，启示给你的仆人说，第三个五旬节就要印尼开始，并且要兴起一厘米的一代来拯救抢救灵魂的这个应许，我们相信并且宣告必要成就在这个印尼大地，并且借着这样子的风摇，不但在印尼，并且世界各地都要掀起发光。我们感谢赞美主，主要是我们把我们的 young generation 交在你的手中，哈利路亚，让他们真的是对主耶稣死心塌地，对罪绝不妥协的一帮年轻人要起来掀起来抢救灵魂。我们感谢赞美主，哈利路亚，我们敬拜赞美你的荣耀，感谢赞美你的大能。我特别把我们这个华裔堂的会众交在你的面前，主耶稣，你知道我们每个人的心，主啊，你真的是等候我们回转来归向你。很多时候我们只是来到你的面前问你要这个要那个，我们要钱因为我们不够了，我们要健康因为我们身体不舒服了，可是主，你更愿意人能够回转到你面前，跟你有新的亲密，跟你说，主啊，我们爱你，因为你是全能的上帝，因为你配的所有的尊荣和尊贵和荣耀。主啊，我们感谢赞美你，求你使我们真的是远离这只是要你的祝福不要你的这样子的一个罪恶，让我们的心全然回转来归向你独一真神的荣耀。主啊，你说父的心要转向儿女，儿女的心要转向父母，我们感谢赞美你，愿我们这里所有会众的心要转向你，哈利路亚，就像你一直来等候我们，让我们的心全然归向你一般。主耶稣，为这个时候特别祝福我们华裔堂的这种年长的弟兄姐妹阿姨叔叔们，主啊，他们中的许许多多人一直在向你呼求，为他们的下一代，为他们的儿孙向你呼求，向你祷告，求你来祝福他们。主啊，这个时候求你应验他们的呼求，特别是这些儿女还没有归到耶稣基督名下的儿女，主啊，赐给他们这个圣诞节的礼物，就是让这些儿女要回归归转到你自己是永生国度里面。我们感谢赞美你，哈利路亚，哈利路亚，愿你
世纪神就的荣耀与他们同在，听他们的祷告，奉耶稣基督的圣名，阿们。现在我们准备我们的心，我们要奉献祷告。哈利路亚。哈利路亚，我们准备我们的心，请大家可以站起来好不好？我们一起来奉献祷告。可以站起来，kita boleh bangkit berdiri kembali, kita mau doa persembahan dulu. Hallelujah. 天父，因为神而来的祝福，我们先将感恩。我们把奉献带到神面前，代表感恩。我们相信最好的健康、家庭、生意、工作、学业，亦是我的。这是奉献的时间，奉主耶稣基督的圣名求。阿门，阿门。大家请坐，我们一起来看我们的报告。Shalom. Berikut kami sampaikan beberapa pengumuman. Ibadah Mandarin Service Onsite pada hari Minggu tanggal 20 November 2022 pukul 9 waktu Indonesia Barat dilayani oleh Pastor Alan Lau. Untuk kul gabungan Mandarin Service diadakan pada hari Kamis 17 November 2022 pukul 19 waktu Indonesia Barat yang akan dilayani oleh PDP Iren Sustanto. Kul tersebut diadakan melalui aplikasi Zoom. Untuk info link, ID, serta password Zoom dapat menghubungi WhatsApp 0812-1286-4902. Rumah Doa adalah suatu pelayanan doa yang diadakan untuk membawa Bapak Ibu mengalami perjumpaan pribadi dengan Tuhan Yesus, serta mendoakan secara spesifik untuk setiap pergumulan atau masalah yang dihadapi oleh jemaat maupun pengerja. Mari, kami mengajak Bapak Ibu sekalian yang sedang menghadapi persoalan, masalah, serta pergumulan apapun untuk dapat mengikuti Rumah Doa CK7 yang diadakan secara hybrid, on-site, dan online pada hari Sabtu 19 November 2022 pukul 10 waktu Indonesia Barat. Untuk on-site diadakan di GBI PRJ, Mall MGK Lantai 9, Integrity Convention Center, Topaz Room, Jalan Angkasa Kavling B6, Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan untuk online diadakan via Zoom di mana link, meeting ID, serta password dapat diklik langsung di apps GBI PRJ CK7 dengan modul Zoom link atau dapat menghubungi nomor WhatsApp yang tercantum di layar Bapak Ibu sekalian. Sekian pengumuman pada hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Satukan hati kita untuk berdoa. 我们同心一同祷告. Di saat kami memujimu, 当我们赞美主的时候, kami tahu Engkau ada. 我们知道主在我们当中. Di saat kami memuliakan namamu, 当我们荣耀你的名的时候, kami pun percaya kesembuhan sudah terjadi di tempat ini. 我们相信主, 我们真诚地爱你.
Di saat kami mengeluh-eluhkan namamu, pemulihan pun terjadi di tempat ini. Maka saat ini kami mau tanggalkan sejenak segala urusan pribadi kami, pekerjaan kami, keluarga kami, keuangan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami butuh Engkau Bapa. Ungkapkanlah isi hatimu dengan bahasamu yang mudah dapat dicerna dan dapat dimengerti. Kami siap hari ini. Ada satu kemenangan bagi kami semua. Terpujilah namamu. Glory, haleluya. Haleluya. Anak-anak Tuhan sama-sama katakan amin. Amin. Beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Lebih baik lagi bagi dia. Katakan haleluya. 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 Puji nama Tuhan Yesus. Silakan duduk. Ping'an. Ping'an. Haleluya. Haleluya. Saudara, saya sudah prokes, mohon izin untuk buka masker. Puji Tuhan, lebih lega rasanya. Pak Rudy, pilihan di Pak Rudy, mau lepas tidak, terserah Pak Rudy. Saya tetap pakai, Pak. Oke. Di bulan Juli, saya mengisi di gereja ini. Di bulan Juli, saya mengisi di gereja ini. Dan ini adalah kelanjutan penyempurnaan daripada pesan di bulan Juli. Pertanyaannya adalah apakah saudara masih ingat apa yang terjadi di bulan Juli? Kita sudah memasuki akhir tahun 22. Dan banyak di luar sana pada bertanya-tanya apa yang bakal terjadi kelak. Banyak spekulasi, banyak analisa. Dan juga banyak orang pintar di sana. Saya lebih condong kembali kepada kasih mula-mula. Hari ini saudara akan dipandu dengan multimedia. Judulnya saya ambil jangan mengabaikan hubungan dengan Tuhan. Saya anjurkan saudara mengeluarkan smartphone-nya. Hari ini ada firman Tuhan dan ada pengajaran. Ada yang menarik, memberkati, dibidik dan diambil. Yang mau katakan amin. Haleluya. Jangan mengabaikan hubungan dengan Tuhan. Karena kesibukan manusia, ini jenta manglu. Karena banyak kekhawatiran manusia, ini jen hentuo tu sejai. Karena banyaknya ketakutan manusia, sejai haipa tangjung. Kecemasan manusia, hentuo de yuli. Ada kecenderungan manusia mulai jauh dari Tuhan. Yu qingxiang jen kaisi yanli liao shangdi. Saya bagikan di waktu bulan Juli yang lalu. Wo jide zai qi ye fen wo jiang guo. Ketika kita sibuk, ketahuilah seringkali iblis senang sekali melihat kita sibuk. Sehingga kita tidak bisa fokus kepada Sang Pencipta. Dan manusia tidak luput dari dosa. Roma 6:23 berkata, di Roma 6:23讲到, silakan Pak Rudy. 因为罪的工价乃是死，唯有神的恩赐在我们的主基督耶稣里乃是永生. Haleluya. Amen. Nah, saudara, kalau kita lihat di sini, upah dosa ialah maut.
在这里我们可以看到罪的工价乃是死。 Saudara dan saya adalah orang-orang yang berdosa. 您跟我都是罪人。 Dan upahnya adalah maut. 它的工价呢就是死。 Ini tidak menarik. 那个好像不吸引人吧。 Tetapi simak baik-baik. 但是请大家注意。 Karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Yesus Kristus. Katakan amin. 神的恩赐在主耶稣基督里面乃是永生。 Amen. Maka jawabannya dari segala aspek kehidupan saudara adalah Yesus. Jadi,他的回答就是在所有的层面当中，我们面对着就是耶稣基督。 Mau apapun upahnya, 无论什么事情，他的工价， Yesus adalah tetap jawaban. Yesus是他的答案。 Amin. Haleluya. Saudara boleh lihat tulisan berikut ini. 大家可以接下去来看这个。Nyatanya pada waktu kita minta kekuatan diberi kesulitan untuk menjadi kuat. 在事实当中，当我们要求这个， saudara 要求力量的时候，给我们的都是一些难处。 Kita sering minta dan sering doa. 我们时常祷告，时常要求。 Tapi perhatikan sekali lagi nyatanya. 但是我们可以看到事实的证明， pada waktu kita minta kekuatan， 当我们要求力量的时候， diberi kesulitan untuk menjadi kuat， 给我们一些的困难， 好像我们可以有力量。 Tuhan apa maksudmu？ 什么意思呢？ Nyatanya pada waktu minta hikmat， diberi masalah untuk menyelesaikan。 很清楚的， 当我们要求智慧的时候， 给予我们问题， 好像我们可以解决。 Jadi banyak yang terbalik-balik， 好像很多就是重复这个相反的。 Nyatanya pada waktu minta keberanian diberi bahaya untuk mengatasinya. 当我们要求勇敢的时候， 给予我们一些困难危险， 我们可以来克服它。 Saya percaya banyak saudara mengalaminya termasuk saya. 我知道大家都很多经历都， 包括我自己。 Nyatanya pada waktu minta cinta kasih diberi orang yang bermasalah untuk dibantu. 当我们要求爱的时候， 那么我们得到的是一些问题人物，好像我们可以辅导他。 Saudara renungkan baik-baik. 大家很好的思想。 Nyatanya pada waktu itu, 在事实上我们可以看到。 Dan nyatanya doaku terjawab. 就是说一些的祷告蒙了应允。 Ini bicara proses, saudara. 讲到一些过程。 Tuhan tidak pernah menciptakan sesuatu tanpa tujuan. 上帝从来没有 没有目标的来创造一些东西。 Kalau hari ini kecewa, ada tujuannya. 若是你今天失望， 那么有目标。 Hari ini sakit, ada tujuannya. 今天我们有病痛， 也有， hari ini dibohongi, ada tujuannya. 我们今天被欺骗， 也有它的目的。 Hari ini rugi, ada tujuannya. 今天我们亏损， 也有它的目的。 Maka kita minta dan berdoa. 我们祷告求神。 Dan Tuhan izinkan kita mengalami hal-hal yang seringkali tidak masuk akal. 神应许都是说我们所得到的都是好像不合逻辑的事。 Saya sudah berjalan dengan Tuhan sekian puluh tahun. 我十几年跟随主。 Saya sering mengalami tulisan-tulisan yang kita baca tadi. 我时常经过了刚才我们所读的。 Dan saya menyadari ternyata， 我体会到原来， Tuhan izinkan， 神应许， dan doaku terjawab. 我的祷告蒙应允。 Yang mengerti diberkati beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 大家说是的，大家拍手。 Maka Roma 8:28 berkata, silakan. 在罗马书第八章二十八节说， 我们晓得万事都互相效力， 叫爱神的人得益处， 就是按他旨意被召的人。 Saudara ketahuilah， 大家应该知道。 Sama-sama katakan Allah turut bekerja dalam segala. 我们知道神在做事。 Bukan sebagian， 不是一部分而已。 Segala urusan pribadi saudara dan saya Allah turut bekerja. 所有的事情， 包括我们自己事事， 上帝都参与了。 Untuk mendatangkan kebaikan， 好像我们可以得到益处。 Bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. 就是按他旨意被召的人。 Maka kata-kata tadi nyatanya pada waktu kita itu Tuhan bekerja. 就是很清楚的，我们可以知道上帝在那边动他的善工。
maka tadi ada tulisan yang tidak cocok dengan pikiran kita, Tuhan turut bekerja. 看起来好像是有一些不合逻辑的事情，但是我们的神在那边动工。 Saudara mengeluh hari ini, kecewa hari ini, Tuhan turut bekerja. 你在那边唉声叹气的说，一些事情，但是神在那边参与。 Ternyata Tuhan selalu bekerja untuk saudara dan saya. 原来我们的主始终为你跟我来做事。 Beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 大家拍手。 Nah, saudara, sebelum Anda minta sesuatu kepada Tuhan, 当你还没有向神要求一些的东西， sebaiknya terlebih dahulu berterima kasih dengan apa yang Anda miliki. 你最好为着你今天所拥有的一切而感谢主。 Saya suka dengan tulisan ini. 我很喜欢。 Saya minta. 一直讨。 Tapi bagaimana kita mau minta sedangkan kita terbatas? Kita terbatas. 为什么我们一直求呢? 看起来我们都是很有限的。 Bagaimana kita mau berterima kasih kita tidak punya? 怎么样向神感恩我们都没有嘛? Bagaimana kita harus mengatakan terima kasih Tuhan kalau kita berkekurangan? 若是我们缺乏当中，我们怎么样向神感恩呢? Ini bicara sikap. 讲到我们的态度. Sikap yang baik dan benar di hadapan Tuhan. 一个在神面前好对的态度. Amin, saudara. Amin. Saya dengar ada saudara yang dari Mainland China, boleh angkat tangan? 我记得有从中国大陆来的. You're originally from China. You are, pray. You're Cantonese? You're a Chinese, I beg your pardon. All right, thank you so much. God bless you. How many more? Ada lagi? Oh, puji nama Tuhan Yesus. 感谢主哈. Can I lay my hand on all of you from Mainland China? Santi Chufuni. Amen. Santi Chufuni, amen. Hallelujah. Puji nama Tuhan Yesus. Kita ada di tempat ini satu keluarga Allah. 我们现在在这里是神的一家人. Kita lanjutkan. 我们接下去. Di kayu salib, 在十字架上, semua yang berurusan dengan kesalahan, 所有的关于错的事情, kelemahan, 一些的软弱, kemiskinan, 贫穷, penyakit, 疾病, kepahitan, 苦毒, kekecewaan, 失望, dendam, 仇恨, telah dilimpahkan kepada kehidupan Yesus. 所有的一切都交在上帝的手, yang mengerti katakan amin. 大家说明, apapun yang menjadi tantangan saudara hari ini, 今天你所面对的挑战, sudah dilimpahkan kepada kehidupannya Tuhan Yesus. 你交给主耶稣基督了. Dia mati di kayu salib 2000 tahun yang lalu. 2000年以前, 他死在十字架上, rela berkorban untuk saudara dan saya. 甘心为你跟我牺牲. Terjemahan bebasnya bahasa Inggrisnya adalah paid in full. 他付了 还清了这个债, sudah lunas. 所有的已经还清了. Haleluya. Haleluya. Ini bicara soal anugerah dari salibnya. 这是讲到从十字架上来的这个恩典. Anugerah dari salibnya bicara soal penebusan. 讲到救赎. Pembayaran dengan lunas. 付清了. Haleluya. 先款了, 付清了. Saudara, kalau saat ini ditanya satu persatu, 就是我问大家一个一个的问, apa yang menjadi ganjelan saudara? 你里面的纠结是什么呢? Apa yang menjadi kebutuhan saudara? 你所需要的是什么呢? Tulisan ini berkata sudah dibayar dengan lunas. 里面讲到已经付清了. Yang mengerti katakan amin. 大家明白吗? Lalu saudara akan bertanya gimana caranya? 你要问怎么样呢? Kata kuncinya adalah percaya. 关键就是相信. Katakan percaya. 相信. Kata kuncinya percaya berkaitan dengan disertai dengan perbuatan. 相信跟这个水做这个判水做行为有相连的. Tidak hanya membaca mengerti percaya. 不单单读了看了相信. Tetapi apa yang dibaca, apa yang diperintahkan, laksanakanlah. 就是说你所读的你所看的来遵行它吧. Kata kuncinya percaya. 关键这个相信, bicara soal hidup walaupun sudah mati. 讲到虽然死了, 但是他活过来了. Kata kuncinya percaya. 它里面讲到的这个关键相信,
bicara soal saudara dan saya akan diselamatkan. 讲到您跟我要得到拯救. Kata kuncinya percaya bicara soal tidak akan dipermalukan. 关键里面的相信是不被羞辱. Kata kuncinya percaya bicara soal iman dan perbuatan menjadi sempurna. 讲到也是一个很完美的信心以及行为. Haleluya. Haleluya. Untuk saudara-saudaraku yang dari mainland China, 从中国大陆来的弟兄姐妹, beberapa tahun yang lalu saya mengunjungi Hong Kong, Shenzhen. 几年前我有去深圳跟香港, dengan tidak memiliki apa-apa. 那时候我什么都没有. Saya dalam perjalanan harus melalui suatu proses. 我在路程当中要经过一个这个 penyaringan dalam pelayanan. Tidak bisa sembarang bawa Alkitab. Kelompoknya pun juga harus diam-diam. Tapi saya sangat diberkati. Saya boleh sampaikan untuk saudaraku dari mainland China. Saudara berada di tempat ini. Membawa api. Membawa api. Taihuo. Dan saudara berkobar dengan semangat yang luar biasa, yang percaya beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Terus dikembangkan. Saya baru kembali dari India. Satu kondisi yang sangat berbeda sekali. Segala macam hal beda sekali. Maka saya mendapatkan tema hari ini. So,今天我得到了这个题目. Bicara soal tiga hal. 讲到三件事. Mengenal. 第一,认识. Mendekat. 第二是靠近. Dan melekat. Dan后是很亲近. Ini bicara soal betul-betul solid bersama Tuhan Yesus. 讲到真正的跟神有很好的关系. Mari kita kupas satu persatu dengan cepat. 我们用快的方法来分析它. Perincian daripada apa saja yang baru saja saudara dengar. Yakobus 2:17 berkata, silakan. Dai Yakobus 2:17,这样信心若没有行为就是死的. Amin, saudara. 大家认同吗? Iman tidak disertai perbuatan, 信心就是没有行为, adalah mati, 就是死. Maka saudara tidak hanya membaca, mengerti, tapi melangkah untuk melakukannya. Yohanes 11:25-26 berkata, silakan. Yohanes 11:25-26. Amin. Dikatakan, I am the resurrection and life. Akulah kebangkitan dan hidup. Kata kuncinya di sini adalah percaya. Kalau saudara percaya, firman Tuhan berkata, akan hidup walaupun saudara sudah mati. Beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Kemudian di Roma 10:9, silakan. Di Roma 10:9, 经上说, 凡信他的人必不至于羞愧. Sudah sampai dikeselamatan. Ya, sudah. Ya, puji Tuhan. Roma 10:9. Yakobus belum. Jika kamu mengaku, when you confess with your mouth, perkatakan firman. 就是你相信主的话, dan percaya dalam hatimu, 在你的心里相信他, bahwa dia telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati, maka saudara akan diselamatkan. Yang percaya beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Tadi ada kata dipermalukan, simak Roma 10:11. Di Roma 10:11, kata kuncinya sekali lagi, percaya, katakan percaya. Kata kuncinya sebenarnya seyangsin. Saudara, hari ini ditantang bagi kita semua untuk memperkuat
iman percaya kita. Lalu minta suatu kesempurnaan, Yakobus 2:22. 我们要求神给我们一个美的信心，就是在雅各书，可见信心是以他的行为并行，而且信心因着行为才得成全。 Dikonfirmasikan bahwa iman bekerja sama dengan perbuatan-perbuatan. 这是肯定，信心以及我们所做的行为相连在一起。 Maka itu menjadi sempurna. 那么一切都可以变成完美。 Haleluya. Haleluya. Tragedi terbesar dalam kehidupan bukan kematian tetapi hidup tanpa tujuan. 在人生最大的悲剧不是死亡，乃是在生命当中没有目标，没有方向。 Maka kita bertanya bagaimana caranya untuk bisa mendapatkan tujuan hidup kita. 我们在里面试问，怎么样在我们的生命里面可以得到方向，可以得到我们的目标呢？ Di dalam kelas saya pada saat saya mengajar. Dan当我教书的时候, saya tanya berapa banyak di antara saudara yang mau bahagia? 我问有多少个人要得到幸福? Berapa banyak di antara saudara di tempat ini yang mau bahagia? 在你们当中谁要得到幸福呢? Saya melihat ada dua jawabannya. 我得到两个答案. Kita mungkin beda. 可能我们不一样. Latar belakang beda. 我们的背景不同. Pendidikan beda. 我们的学问也不同. Tetapi Tuhan memberi talenta kepada setiap saudara. 但是神给我们每一个人恩赐. Apapun talenta itu adalah anugerah dari Tuhan. 无论什么恩赐都是神的恩典. Maka nomor satu untuk menjadi bahagia, cari tahu talenta saudara. 你第一要幸福的话，你要知道你得到的恩典。 Yang kedua, cari tahu panggilan saudara. 那么你要知道你被呼召. Ini bicara soal your calling. 你要知道你得到的呼召. Saya sekolah. 我读书. Pendidikan. 我的学问. Ilmu. 我所得到的知识. Di mana saya berdiri saat ini, enggak ada hubungannya. 最近我站在这里一切都没有关系. Tapi saya katakan ini adalah panggilan Tuhan. 但是我知道这是神的呼召. Di antara kita mungkin ada para teknisi, 当中很多是有的是技术人员, para pengacara, 一个就是教书的, ahli keuangan, 一些是财政部的, ahli bisnis, 很多是生意人, itu adalah talenta yang diberikan. 那是所得到的天才恩赐. Pertanyaannya, panggilannya di mana? 问题是他的呼召在什么地方? Saya banyak mengisi di dunia sekuler. 我在这个书市的场面很多来教导. Industrinya sama orang-orangnya nggak nyambung. 那么他们所生产的东西跟那些工作的人好像不相符. Untuk itu mereka harus dapat mengadaptasi dengan konsep. 所以他们应该很好的来跟他们所做的一些能够相处在一起. Kesimpulannya adalah slide berikut ini. 那么接下来我们看他的答案. Anda diciptakan oleh Tuhan dan untuk Tuhan. 你被创造是被神创造，也是为了那个创造你的神而创造. Sampai Anda memahami hal itu, kehidupan tidak akan pernah masuk akal. 好像你可以明白这些的生命，这些的生活，从来好像是不合逻辑一样. Ikuti saya katakan oleh Tuhan. 就是为了神. Untuk Tuhan. 为了神给神. Seringkali baru kita diberkati oleh Tuhan untukku. 很多时候我们得到神的祝福是为了我们自己. Itu tidak salah. 那个不错. Tapi ketika untukku engkau terima, kembalikan lagi kepada Tuhan. 但是你为了你自己，你也归回给我们的主. Seringkali manusia kecewa gagal karena yang untukku hilang, untukku kurang, untukku habis. 多少时候我们感到很失望，因为说 应该我们所得到的一切都失去了. Ketika dikembalikan kepada dia, 当我们归回给他的时候, ingat tadi kita sudah baca bersama, 我们应该记得, hamba-hamba Tuhan tidak akan dipermalukan. 那么一些神的仆人不蒙羞. Lalu kita tanya panggilan. Kita tanya what is calling? 我们再问什么叫做呼召? Apa itu panggilan? 什么是呼召呢?
Nah, kita lihat di sini, saya percaya Pak Rudy sudah terjemahkan yang kotak kuning saja. Dorongan kuat untuk gaya hidup. Kita tahu, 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 kita Berdasarkan siau isi lihat. Puji Tuhan, kita melihat memiliki panggilan khusus melayani. Kepentingan orang lain. Saya banyak bicara dengan para pemimpin dan pengerja di ruang terpisah. Dengan keahlian bidang yang berbeda-beda. Itu di marketplace. Tapi di hari ini mereka datang untuk melayani. Seringkali kita mengatakan enggak bisa, enggak mungkin, saya tidak punya keahlian. Ketika kita masuk dalam panggilannya, slide berikutnya, dia akan sediakan semuanya. Perhatikan Keluaran 4:10, silakan. Keluaran 4 ayat 10. Mose 对 耶和华说, 主啊, 我素日不是能言的人, 就是从你对仆人说话以后, 也是这样, 我本来做口笨舌的。 Perhatikan di sini, semua tahu cerita tentang Musa. Semua, 大家都知道, Mose的事。 Seringkali kita mengatakan, Tuhan aku enggak bisa, aku tidak mampu. Aku takut melangkah. Ingat tadi, iman tanpa perlakuan itu adalah mati. Dan Tuhan berkata di Keluaran 4:12. Dikatakan pergilah itu bicara soal melangkah. Dan dia berkata, aku yang menyertai lidahmu dan mengajar engkau apa yang harus kau katakan. Yang diberkati beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Firman Tuhan berkata di Roma 11. Di Roma 11. 1 dan 2. 第一节跟第二节，我且说神弃绝了他的百姓吗？断乎没有，因为我也是以色列人，亚伯拉罕的后裔，属便雅悯支派的，神并没有弃绝他预先所知道的百姓。Saudara dan saya adalah umat pilihan。你跟我是上帝的拣选民。Dan firman Tuhan mengatakan tidak sekali-kali ditolaknya. 在圣经里面, 神, 我的神, 他不拒绝我们。 Roma 11 ayat 36 berkata, 第36节也想到, 因为万有都是本以他, 依靠他, 归以他, 愿荣耀归给他, 直到永远, Amen. Kembali lagi, dari dia, oleh dia, dan kepada dia. 这一次讲到, 本以他, 依靠他, 归以他。 Kita diberkati dari dia, 我们, 被神祝福, kembalikan kepada dia. 我们可以归回, 把荣耀归回给他。 Sama-sama katakan calling. 我们大家讲这个蒙召。 Nah, kita lihat tulisan berikut ini sangat menarik sekali. 我们看这个很吸引人的讲到这个, 就是, diterjemahkan langsung, Tuhan tidak memanggil. 神不呼召。 上帝神不称合格的人为合格的人。 上帝不叫一个完全人，但他完美所造的。 Jadi kita tidak menunggu untuk menjadi full time pendeta. 所以我们不用等候要成为一个全时间的牧师。 Di mana saudara berada, apapun yang saudara miliki ketika itu adalah panggilan Tuhan, maka ikutilah. 无论你在什么地方，你要所做的一切，那是神的呼召，所以你就跟随上帝吧。 Dia tidak mengatakan engkau harus menjadi pendeta terlebih dahulu. Cuma dia berkata, 你要先成为牧师。
tapi dia menyempurnakan yang terpanggil. Amin, saudara. Apa yang terjadi bila kita mengabaikan hubungan dengan Tuhan? Kita hafal ayatnya dari Yohanes 10:10. Saya bagikan dua sisi pengertian di sini. Dalam kehidupan kita sehari-hari, job description, jenis kerjaan yang iblis berikan. Pencuri datang hanya untuk mencuri. Dan membunuh dan membinasakan. Itulah yang terjadi keseharian kita, selalu kontroversi dengan keberhasilan dan juga untuk kemuliaan Tuhan. Tetapi Tuhan berkatakan, aku datang supaya mereka mempunyai hidup. Dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Itu adalah janji Tuhan. Manusia jeleknya sering hanya fokus di masalah. Bingung-bingung dan bingung. Takut dan semamanya takut. Sedangkan Tuhan mengatakan memberi hidup dan kelimpahan. Tanyaannya adalah 3M, katakan 3M. Apakah saudara mengenal dengan Tuhan? Pasti jawabannya amin. Apakah Anda sudah cuma mendekat dengan Tuhan? Pasti mengatakannya amin. Yang ketiga, boleh saudara uji kembali. Sudahkah saudara melekat dengan Tuhan? Haleluya. Sama-sama katakan melekat. Kita harus tidak hanya mengenal dekat pada Dia, tapi harus taat dan lebih melekat padanya. Di masa pandemi ini gereja sudah mengumandangkan seringkali Mazmur 91. 在疫情当中，我们的教会时常在那边念读诗篇第九十一篇。 Perhatikan ayat 14 secara khusus kata melekat. 在十四节里面就讲到专心，贴近。 Sudah bisa dibaca. 神说，因为他专心爱我，我就要搭救他；因为他知道我的名，我要把他安置在高处。 Ketika saudara dan saya melekat kepadanya, janji Tuhan adalah aku akan meluputkanmu dari segala macam sakit penyakit yang ada. Katakan amin. 当你跟我贴近我们的主，专心于他，那么他要摆脱我们身上所有的疾病。 Janji Allah juga mengatakan aku akan membatalkan segala macam potensi bahaya yang ada di dunia ini. Katakan amin. 神的应许要打败这些的危机。 Pertanyaannya adalah karena kita mengenal namanya. Amin. Semua diberkati. Haleluya. Saudara, saya akan akhiri dengan sebuah animasi. Pada waktu saya menyiapkan materi ini, saya diingatkan kembali dengan video klip ini. 这我被这个video这个放映，这一次被提醒。 Yang pernah saya tayangkan 20 tahun lebih yang lalu. 就是我曾经在20年前放映过的影片。 Saya dengan Pak Rudy akan saut-sautan membawa narasinya. Kita akan ambil contekan dari layar sana. Saudara akan melihat di layar sini. Saya harus pandu terlebih dahulu. Bagian lighting boleh diredupkan di tengah sini. Terima kasih supaya kita betul-betul khusyuk dalam Tuhan.
Tuhan Yesus berkata, Yesus berkata, anakku bertahanlah. 我的孩子在那边支持吧。 Ingat janji-janjiku. 你记得我的应许。 Aku akan segera kembali. 我将要很快的就回来。 Kita sebagai hamba-hamba Tuhan percaya. 我们成为神的仆人，我们相信。 Kita bertahan dengan salib. 我们为着十字架而战兢兢业。 上帝的应许。 Kita renungkan pagi, siang, dan malam. 我们早晚来思想。 Kita berkata shalom, shalom, shalom kepada banyak jiwa-jiwa. 我们对其他的人说平安平安。 Kita menyampaikan salam. 我们向他们问候。 Berita baik. 来给他们好消息。 Berita keselamatan. 得救的消息。 Seiring dengan waktu angin mulai menerpa. 在时间的过程里面， 大风开始来吹。 Bicara soal tantangan hidup mulai masuk. 讲到一些人生的挑战开始， aku harus bertahan dengan salib Kristus. 我们不可能用 十字架来， karena dia adalah sumber kehidupanku. 因为他是我们的生命的源头。 Rasanya dingin sekali waktu kita tertolak. 好像是当我们被 丢弃的时候。 Tuhan Yesus, aku takut. 耶稣啊，我好害怕。 Tuhan Yesus, rasanya aku tertolak. 主耶稣，好像我被拒绝了。 Mungkin ada di antara saudara sedang mengalaminya. Karena dia mentangjung yuta hendingi kuala. Tuhan, semakin kemari makin kuat anginnya. Justru tafung bauhi dia lah yang. Aku harus bertahan, tapi aku manusia biasa. 我要持守, 但是我是普通的人。 Aku tidak kuat. 我没有能力。 Aku tidak sanggup. 我不可能。 Maka aku jatuh. 我跌倒了。 Mungkin ada di antara kita sedang mengalaminya. 像如此遭受到的。 Renungkan kembali. 我们这一次思想, janji Allah adalah ya dan amin. 上帝的应许是真实的。 Dia tidak pernah meninggalkan kita. 他从来没有离开过我们。 Kita ingat dengan pesan-pesannya tadi. 我们记得上帝所托付的。 Hidup adalah proses. 我们的生命是在过程当中。 Dia berkata, sudah kubayar semua dengan lunas. 他说我已经用现款现钱来付清了。 Maka Yesaya 60 berkata, 在以赛亚书第六十章里面讲的, bangkit dan jadi teranglah. 我们起来为他工作, karena terangmu sudah datang. 我们成为光, 因为光已经来了。 Pagi hari ini, 今天早上, kita bangkit kembali. 我们这一次, 起来, menegakkan salib Kristus. 来高起十字架, dengan segala kebenaran firman-Nya, 一些上帝的真理, janji-janjinya, 上帝的应许, kita renungkan pagi, siang, dan malam. 我们昼夜来思想。 Kita berkata, ampunilah aku Tuhan. 我们说主啊，你饶恕我们。 Karena aku lemah. 因为我软弱。 Saat ini dia ada di ruangan ini. 这时候他也在我们当中。 Dia ada di tempat ini. 他也在这个地方。 Hadiratnya begitu kuat. 他的威力在我们当中。 Kita panggil namanya Yesus, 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 Yesus. Ya Abang, kau ada, kami rasakan kau kuat ada di tempat ini. 感谢到主你在我们当中。 Kami bisa membayangkan tangan perkasamu sedang menopang pundak kami. 我们想象到那里有钉痕的时候在那边安抚着我们。 Kami sungguh terharu akan kasihmu, rela mati berkorban untuk kami. 我们很感动，因为主你为了我们受死。 Kami rasakan kau sudah mengulurkan tanganmu. 我们感谢到你伸开了你的手。 Dan engkau ada saat ini untuk memeluk setiap kami. 你要拥抱我们每一个人。 Dan engkau pun berbisik, anakku, tidak separah apa yang kau bayangkan. 你在我们当中每一个你的儿女。 Engkau semua ada dalam pelukanku. 我们都有在你拥抱当中。 Percayalah anakku. 开始相信吧。 Melangkahlah dengan iman. 用信心跨上一步。 Hari ini sudah kujamah. 今天我已经出了。 Sudah kusembuhkan. 我已经医治了。 Sudah kupulihkan. 我已经复。 Dengan kuasaku darah Yesus. 用主耶稣的宝血，主的能力。 Terpujilah nama. 主得到高举。 Glory, hallelujah. Gloria, hallelujah. Yang dijamah diberkati, beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 被触摸的，我们一同拍身，给荣耀给我们的主。 Amin, saudara. 大家说 amin ma? Amin. Imam musik boleh kembali ke posisinya. Sementara ringhang dah mainkan instrumen soft music. Tuhan Yesus itu maha baik. 主耶稣是非常的美好。 Musuh terberat saudara dan saya adalah
pikiran kita sendiri. 你跟我最大的敌人就是我们每一个人的思想。 Manusia ada kecenderungan melayani bisikan-bisikan palsu. 人倾向来听这些的，这个一些告诉你的话。 Saat ini kita mau berdoa. 这时候我们要祷告。 Ingat kata kuncinya adalah percaya. 我们要知道它的关键就是相信。 Abba Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus, 在主耶稣里面的天父, terima kasih untuk pagi hari ini. 为着今天早上向你献上感谢。 Terima kasih untuk firman-Mu. 为着你的话感恩。 Terima kasih untuk ajaran-Mu. 为着主的教导向你感恩。 Kami baru saja dibangkitkan kembali. 这一次我们被复苏过来, 我们被振作起来。 Karena sinar terang sudah ada pada kami. 因为主的亮光在我们当中。 Kami tidak lagi melayani bisikan-bisikan palsu. 我们不在一些假冒里面来服侍你。 Dengan iman percaya. 带着信心相信。 Ketika kami meninggalkan pintu besar ini. 我们来到主的面前。 Kami akan melangkah. 我们要跨前一步。 Karena firman-Mu berkata, tanpa melangkah itu adalah mati. 因为主你的话语说，没有跨上一步，这些都是死的。 Dan mulut kami akan terus berkata-kata hidup. 我的口一直要开声。 Berkata-kata berkat. 说一些造就的话。 Bahkan berkata-kata mujizat. 来教导。 Terima kasih Tuhan untuk gereja ini. 为着这个教会向你感恩。 Kami semua disatukan dalam kasih. 我们一起配合一。 Terima kasih Bapa. Can you sing that song again, the last one? This one just now too. Nikmati hadirat. Dia ada. Dia sayang saudara. Dia adalah kebenaran. Dia berpesan, jangan sekali-kali tinggalkan aku. Dia tidak pernah terlambat. Bahkan saat ini dia menghampiri saudara. Ayo jawab tanggung. Kita sambut dengan sukacita, kita bangkit berdiri. Haleluya, haleluya. Kiarala baba karala bashata karala. Shete kerala bashata karala. Kurala baba baba karala bata karala bashete fiesto. Hadiratmu menyelesaikan. Bapa, Abba Bapa, Yesus. Yes. Katakan dengan segenap hati. Yes. Terima kasih Tuhan Yesus. Engkau adalah Allah yang selalu peduli. Engkau melihat anak-anakmu saat ini menerima urapan khusus dari surga Bapa. Shantara laba karala bata kaya ba. Terpujilah Tuhan. Terima kasih Bapa. Roh Kudus mengatakan, aku akan selalu menyertaimu. 圣灵说，我始终要与你同在。 Pagi ini adalah pagi terobosan baru. 今天早上是一个超越的时代，是突破的时代。 Bersukacitalah senantiasa. 我们要时刻喜乐。 Aku sudah bebaskan engkau. 我已经使你得自由了。 Rasa takut cemas gelisah dicabut in Jesus name. 一些的惧怕都已经被罢除了。 Makasih Tuhan Yesus. 谢谢主耶稣。 Sebentar kami akan berpisah satu sama lain. 我们大家要分开。 Jamalah setiap anak-anakmu di tempat ini. 求主你触摸我们每一个主你的儿女。 Dengan jari kasih-Mu Tuhan. 用你的爱的手。 Meninggalkan bekas dan tidak ada satu orang pun yang dapat menghapusnya. 你的恩典从来没有一个人可以涂抹。 Kami terima dengan sukacita. 我们接纳这一切。 Glory, haleluya. 感谢主, haleluya. Yang diberkati beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus. 大家归荣耀给我们的主。 Tuhan Yesus memberkati.
主耶稣祝福我们每一个人。上帝祝福你。God bless you all. God bless you. Hallelujah, Hallelujah. 感谢上帝，天父，感谢上帝的仆人Pak Ari Kiswanto, Pak Rudy, Fanita, 请大家坐。Hallelujah, 们给我们的主最烈的掌声。Hallelujah, 弟兄姐妹，下个礼不是下个礼拜，四号十二月，我们要纪念圣诞节，然后教会的生日，所以请大家还没有教会的卡，你们可以在后面填这个教会的卡。Jadi yang belum mempunyai kartu jemaat, Bapak Ibu bisa ambil ke belakang. Jadi nanti akan mendapatkan tiket untuk acara Natal dan ulang tahun gereja GBI CK7. Ini menyok kai na zhege Shengdan Jie de piao. Soyi hai meiyou tian jiao hui de ka, zai houmian ni men kei lai. Terima kasih Pak Ari Kiswanto. Woman yang berinsa, jika yang di sini, Hua Yi Tang di Jiao Hui, Huanin, Dajia, kei ji shou, yang di sini, chan jia de ma, Woman, Hallelujah. Puji Tuhan, semua sudah pernah hadir ya. Baik, Awan yang jia shu, zi ji hui, 请大家去站起来，我们要祷告。我们把阿里克算多夫人，希卡拉玛高利亚拉麦卡拉玛希卡拉，感谢阿爸天父，我们感谢你的话语，提醒我们每一位，我们更亲近你，更爱你，抓紧你。感谢耶稣，祝福你的仆人把阿里克算多，他所有家人，他的侍奉，他的工作。的平安的事来保护大家，他的一家人，奉主耶稣基督的圣名，你的宝血赐给他们。感谢巴鲁迪，祝福巴鲁迪把你的一家人，哈利路亚。好，我们要回去的，我们举起我们的双手，领受从上帝而来的祝福。Shikarama korea nama ikarama korea nama shikarama kina nama ina nama. Yen Yehua 赐福给你，保护你，医治你，祝福你。Yen Yehua 使他的脸光照你，赐恩给你。Yen Yehua 向你扬脸，赐你平安，领受从天父上帝丰富的恩典。借着他的独生子主耶稣基督与圣灵亲密的关系，从现在直到永远 Maranatha， 主耶稣在云中迎接我们所有人，我们所有人相信的一起欢呼，阿们阿们。 Shalom， kesempatan kali ini kita akan membahas bagaimana hidup sebagai insan Pentakosta. Siapakah yang dimaksud dengan insan Pentakosta? Tentunya bukan hanya mereka yang merupakan anggota jemaat gereja Pentakosta, tetapi anak-anak Tuhan yang percaya bahwa pekerjaan Roh Kudus dalam kisah para rasul belum berakhir. Insan Pentakosta adalah orang yang percaya yang mengalami baptisan Roh Kudus dan bergantung pada peranan Roh Kudus di akhir zaman ini. Ada tiga hal yang harus dilakukan insan Pentakosta dalam menanggapi peranan Roh Kudus atas gerejanya. Yang pertama, hidup dalam tuntunan Roh. Dalam Injil Yohanes, Tuhan Yesus sangat menekankan peran Roh Kudus yang sentral dan penting dalam kehidupan orang percaya. Roh Kudus diutus untuk menuntun gereja Tuhan. Orang percaya seharusnya dipimpin oleh Roh Kudus bukan sekedar menggunakan kepintaran, kehebatan, dan kebijaksanaannya sendiri. Dalam kisah para rasul, terlihat jelas bagaimana Roh Kudus menuntun para rasul dalam kehidupan dan pelayanan mereka secara efektif. Contohnya, ketika Rasul Petrus berkhotbah pada hari Pentakosta oleh tuntunan Roh Kudus, ribuan orang menjadi percaya kepada Tuhan. Seorang diakon bernama Filipus dituntun Roh Kudus untuk pergi ke jalan yang sunyi dan akhirnya memenangkan seorang kepala perbendaharaan dari Ethiopia.
Roh Kudus juga menuntun para rasul dalam mengambil keputusan, menuntun, mengarahkan, dan memimpin para pemimpin jemaat dalam pelayanan dan penuntasan amanat agung. Untuk dapat hidup dalam tuntunan Tuhan, sebagai insan Pentakosta kita harus memiliki kemampuan untuk mendengar suara Tuhan. Mendengar suara Tuhan bukanlah tentang kemampuan manusia, tetapi tentang kehendak Tuhan yang ingin memperdengarkan suaranya kepada orang-orang percaya, sekalipun kita sedang dalam keadaan berdosa. Namun demikian adalah tanggung jawab kita untuk melatih kepekaan dalam mendengar suaranya. Roh Kudus juga menuntun insan Pentakosta untuk memperkatakan firman Tuhan dalam hidup sehari-hari. Misalnya, dalam keadaan sakit, mereka memperkatakan dengan penuh iman 1 Petrus 2 ayat ke-24 yang berkata, "Oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh." Ketika banyak kebutuhan hidup yang harus dipenuhi, mereka memperkatakan Filipi 4 ayat 13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Dan Filipi 4 ayat 19, "Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus." Serta memperkatakan Mazmur 91, janji perlindungan Tuhan. Untuk dapat dituntun Roh Kudus, insan Pentakosta bukan hanya memerlukan pengetahuan teologis yang mumpuni, bukan sekedar pengalaman pribadi semata, tetapi lebih dari itu adalah kepekaan mendengar suara Tuhan. Yang kedua adalah hidup dalam kekudusan. Ciri khas kehidupan insan Pentakosta yang dipenuhi dengan Roh Kudus adalah juga hidup intim dengan Tuhan. Ketika mengejar kehidupan yang intim dalam doa, pujian, dan penyembahan, serta merenungkan firman, sebagai hasilnya insan Pentakosta hidup dalam kekudusan. Roh Kuduslah yang memampukan orang percaya hidup dalam kekudusan. Tanpa peranan Roh Kudus, kita tidak mampu hidup kudus, terlebih di era sekarang ini. Kehidupan yang intim dengan Roh Kudus adalah kehidupan yang seharusnya dialami dan dijalani oleh setiap orang percaya di masa kini. Tanggung jawab kita adalah mengejar keintiman tersebut dengan banyak memuji dan menyembah Tuhan. Roh Kudus akan menuntun kita melewati pencobaan dan ujian-ujian sehingga hidup dalam kemenangan dan kekudusan. Yang ketiga adalah membawa pesan keselamatan. Robert Menzies dalam bukunya menyatakan bahwa sama seperti Tuhan Yesus diurapi untuk memenuhi tugas kenabiannya, demikian juga murid-murid yang dibaptis Roh Kudus telah diurapi sebagai nabi-nabi akhir zaman untuk menyatakan firman Allah. Gereja di zaman akhir telah dibaptis Roh Kudus adalah komunitas para nabi. Apakah seperti nabi perjanjian lama? Tentu tidak. Yang dimaksudkan adalah para nabi yang terpanggil untuk membawa pesan keselamatan sampai ke ujung bumi. Kita harus menyadari peranan ini, agar tujuan Tuhan membaptis kita dengan rohnya tidak sia-sia. Kita diutus membawa pesan keselamatan dalam komunitas masing-masing sesuai dengan panggilan kita. Setelah dibaptis Roh Kudus, Petrus dan Paulus banyak mengulangi mujizat Yesus. Artinya, dengan kuasa Roh Kudus, mereka melakukan apa yang Yesus pernah lakukan. Seperti yang dinyatakan oleh Craig Kinner, bahwa Petrus dan Paulus sedang melakukan pekerjaan Yesus dengan cara membuka jalan dan memberi contoh bagi gereja di masa yang akan datang. Dalam melakukan amanat agung, membawa pesan keselamatan, gereja menjalankan otoritas yang bersumber dari Roh Kudus dengan cara melakukan mujizat dalam pemberitaan Injil. Insan Pentakosta percaya bahwa baptisan Roh Kudus adalah berkat yang kedua atau second blessing yang diterima oleh orang percaya setelah kelahiran baru. Dari sinilah gaya hidup insan Pentakosta berawal. Jadi, sebagai insan Pentakosta kita harus memahami bahwa kebergantungan kita pada Roh Kudus adalah sesuatu yang tidak bisa dipisahkan. Untuk penjelasan lebih lengkap dari tim teologi kami, silakan klik link yang ada di atas atau scan QR code yang tersedia. Tuhan Yesus memberkati. Yeah.